etan. Bagi segi aku kena pinggul sana, pinggul kan selai. Ok, main melapan, main melapan lah. Sepahau. Sepahau lah, main melapan. Sepahau lah. Sepahau lah. Ok, 21, kuning-kuning 21 lah. Wang se-i. Wang se-e-si ya. Kuning 21 lah. Wang se-e-si ya. Ok, 59, biru 59 lah. Lan se-u-ciu. Lan se-u-si-ciu lah. Biru 59 lah.